Bang Adi. Bapak gak sini? Nadia. Macam Bang Ardi je. Bang Adi, bapa kat sini? Nadia. Mengalir balik ke? Oh, iya ke? Kenapa? Apa? Tak ada, saja je jalan kat sini. Iya ke? Wanginya Bang Adi ni. Pakai perfume apa? Saya pakai parfum item, ya. Oh, iya ke ni? Sama lah kita. Oh, iya ke? Haa, ni saya ada. Boleh tengok ke? Haa, ni. Sama kan? Sama. Ha. Nama apa abang punya? DNG. Saya Amor. Amor. Ha. Ni ada kat Malaysia sekarang tau. Ya ke? Ha. Abang pergi kat mana? Saya ambil dekat Malaysia aja, tapi dekat daerah sini je. Oh, ni ke? Best kan perfume ni? Ni best. Oh, memang best ni baunya.